Pertubuhan Keselamatan Sosial mengesahkan seorang pegawainya ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bagi membantu siasatan berhubung insentif pengambilan pekerja bawah program pelanjana semula ekonomi. Menurut Perkeso, pegawai itu disyaki terlibat menerima suapan bagi meluluskan permohonan tuntutan program insentif pengambilan pekerja bawah penjana. Perkeso berkata pihaknya tidak akan mencampuri urusan siasatan SPRM. Dilaporkan semalam, SPRM menahan seorang pegawai perkhidmatan kerana disyaki menerima habuan ribuan ringgit daripada seorang pemilik syarikat antara 2021 hingga 2022. Pendahanan lelaki berusia 20-an itu dipercayai berkait tindakannya menerima dorongan meluluskan permohonan bayaran insentif pengambilan pekerja bawah program penjana bernilai 1.3 juta ringgit.